Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Apa khabar hari ini? Hari ini, hari Isnin, 5 hari bulan 7 tahun 2021. Hari ini kita ada kelas Bahasa Melayu dan kita nak sambung membaca perkataan suku kata terbuka KVKV dengan huruf vokal I. Minggu lepas kita dah baca perkataan suku kata terbuka KVKV dengan vokal A. Minggu ni kita guna huruf vokal I pula. Boleh? Okey, cikgu harap semua orang sudah bersedia. Tetapi sebelum tu kita nak dengar dulu lagu huruf vokal I. Jadi, huruf vokal I bunyinya I. Betul. Okey, jom baca dengan cikgu. Okey, I, E. B, I, B. C, I, C. D, I, D. F, I, F. G, I, G. H, I, H. J, I, G. K I K, L I L, M I N, N I N, P I P, Q I Q, R I R, S I C, T I T, V I V, W I V, Y I V, Z I Z. Okay, kita ulang balik. Kali ni kita baca saja ya. E, B, C, D, F, G, H, G, K, L, M, N, P, Q, R, C, T, V, W, Y, Z. Very good. Okay, kita dah baca banyak tadi kan? Sekarang kita nak guna yang banyak-banyak tadi tu untuk membina perkataan. Kita nak guna dia, nak bina perkataan. Okay, kita tengok gambar dulu. Gambar apa tu? Jom kita tengok suku kata mana yang kita guna. Suku kata apa ni? G, G, I, G. Okey, seterusnya. G, I, G. Jadi, G, G, pandai. Gambar kedua. C, I, C. L, I, L. Jadi, cili. Ini cili. Apa ni? Jom kita tengok. T, I, T. T, I, T. Jadi, T, T. Pandai. Seterusnya, sedap ni kan? Apa ni? B, I, B. J, I, G. Jadi, B, G. Pandai. Ini biji apa? Durian. Kat rumah siapa ada ni? Tapi apa ni? Jom kita baca.
L-I-L-I, D-I-D. Jadi, lidi. Kat rumah siapa ada lidi? Kita guna untuk menyapu. Seterusnya. Gambar apa ni? Jom kita baca. P-I-P. P-I-P. Jadi, pipi. Pegang pipi awak. Very good. Tadi kita dah bina perkataan dari beberapa gambar. Sekarang, cikgu dah letak gambar-gambar ni kat sini. Kita nak buat latihan. Ambil kertas ataupun buku. Awak kena tulis perkataan bagi gambar-gambar yang ada ni. Semuanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Awak kena tulis 10 perkataan. Okey, jom kita tengok gambar pertama. Kita dah belajar tadi kan? Gigi. Bagi contohlah satu. Macam mana je gigi? G-I-G. G-I-G. Gigi. Awak tulis je. Tak payah lukis. Tulis sahaja. Okey. Gambar kedua. Okey. Cikgu tunjuk. Okey. Cili. Semua orang sebut. Cili. Okey. Seterusnya. Titi. Titi. Okey. Yang ni. Lidi. Lidi. Okey. Yang ni. Biji. Biji. Okey. Yang ni pula. Pipi. Pipi. Yang tadi cikgu tunjuk tu semua cikgu dah tulis perkataan dia kan. Nanti awak tengok balik video cikgu. Okey. Gambar seterusnya. Yang ni tak ada. Tak ada dalam video tadi. Tapi kita sebut sama-sama. Nanti awak cuba eja ya. Pili. Pili. Okey. Nanti awak tulis ya. Macam mana eja P. Lepas tu li. Pili. Okey. Ni gambar apa pula? Buah apa ni? Sedap tau. Ni buah kiwi. Semua orang sebut kiwi. Nanti awak eja ya. Okey. Dua gambar di bawah ni, dia akan menggunakan suku kata terbuka vokal A dan vokal I. Dia campur. Okey. Ni apa ni? Pandai. Ini tali. Tali. Cuba eja tali. T-A, ta. L-I-L-I. Tali. Okey, very good. Entah tulis ya. Okey, last sekali. Yang terakhir. Kaki. Okey, eja ka. Macam mana ka? K-A, ka. Ki. K-I-K-I. Kaki. Pandai. Yeay, dah habis dah kelas. Okey, hari ini kita belajar membina dan membaca perkataan KBKB dengan huruf vokal I. Jangan lupa buat latihan tadi. Kemudian, awak rakam bacaan perkataan-perkataan tu dan hantar kepada cikgu. Boleh? Okey, cikgu harap murid 6 tahun atau murid 5 tahun boleh cuba tulis dan baca. Okey? Bye. Terima kasih. Jumpa lagi.